Tiga lelaki yang terbabit dalam kejadian tembak-menembak sehingga mengorbankan seorang anggota pasukan gerakan UMNO PGA di sempadan Malaysia-Thailand awal pagi Selasa ditahan ketika mendapatkan rawatan di Songkla dan Hat Yai. Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur memaklumkan setakat ini enam suspek warga Thailand yang dipercayai penyeludup berjaya ditahan. Dua daripada mereka ditahan di Malaysia manakala empat di Thailand. Di awal pagi ini kita telah pun mendapat berita daripada pihak Royal Thai Police bahawa mereka telah menangkap tiga orang yang cedera mendapatkan rawatan di Songkla dan juga di Hat Yai. Ya, di Thailand ini lebih kurang seperti juga di negara kita di mana diwajibkan ya, hospital ataupun klinik swasta ini melaporkan kepada pihak polis ya, sekiranya berlaku di mana seseorang itu cuba mendapatkan rawatan akibat tembakan ke letupan ke apa semua. Jadi di situ pihak polis Thailand telah pun mengambil tindakan menangkap tiga orang. Dan seterusnya mereka berjaya menangkap seorang lagi rakan daripada kumpulan ini tadi selepas disoal siasat. Saya dimaklumkan bahawa dua daripada rakyat Thai yang cedera ini yang ditangkap oleh pihak polis Thai ya, cedera di peha dan di leher ya, yang cedera di leher itu katanya kritikal dan yang lagi dua orang satu cedera di peha dan seorang lagi cedera di lengan begitu. Ini bermakna ya, mendiang Korporal Baharudin dan juga Korporal Nurihani tadi sewaktu tembak-menembak gelap ya, kawasan tersebut gelap belukar ya. Jadi dapat juga ya, mereka melawan ya. Dan dalam usaha mereka untuk nak mempertahankan diri, dapat juga mereka mencederakan penyeludup ini tadi.